Siapa yang tidak kenal akan Sultanah Diana Petra, Rihanna Uksana Petra? Namun nama ini pasti amat janggal di pendengaran rakyat semua. Kam Sadal Pipik Pak D atau Tengku Zubaidah binti Tengku Noruddin ialah seorang wanita Thailand berketurunan Melayu yang merupakan bekas pemaisuri Sultan Muhammad V semasa baginda masih bergelar Tengku Mahkota Kelantan. Kenalkah anda dengan wajah ini? Jika ya, silalah subscribe dulu dan like semua video-video serta tulislah sepatah dua kata-kata bagi membakar semangat sepopular. Tengku Zubaidah ialah anak ketiga daripada pasangan Y. Rod P. Pit Pak D atau Tengku Noruddin bin Tengku Muda dan Yau Walak P. Pit Pak D atau Cik Jamilah binti Cik Abdullah. Y. Rod merupakan bekas ahli politik Thailand dari Parti Thai Rak Thai dan pernah menjadi ahli parlimen Patani selama 5 penggal. Tengku Zubaidah dilahirkan pada 1979 di Istana Diraja Jerim Patani. Keluarga Tengku Zubaidah merupakan keturunan kerabat Diraja Patani yang pernah memimpin Patani sebelum ditakluk Thailand pada tahun 1902. Bapanya Y. Rod ialah anak kepada para Pipik Pak D, Tengku Muda Abdul Putra dan isteri ketiganya Sawas, dahulunya dikenali sebagai Darachat, yang merupakan warga Thai berketurunan Cina dari Bangkok. Tengku Zubaidah ialah sepupu kepada Tengku Anis, bonda Tengku Faris Petra. Bapanya Y. Rod ialah saudara tiri kepada bapa Tengku Anis, Tengku Abdul Hamid bin Tengku Muda Abdul Putra. Tengku Zubaidah melanjutkan pengajian di Sekolah Demonstrasi University Prince of Songkla dan memperoleh ijazah Sarjana Muda Sains dari University Mahidol Bangkok pada 2003. Tengku Zubaidah mendirikan rumah tangga dengan Tengku Muhammad Faris, Tengku Mahkota Kelantan pada 15 November 2004. Semenjak itu, beliau memakai gelaran yang teramat mulia Tengku Ampuan Mahkota. Pasangan diraja ini bercerai pada 2008 dan tidak dikurniakan cahaya mata. Tengku Zubaidah dan Tengku Muhammad Faris diijab kabulkan di Istana Negeri Kubang Kerian Kelantan. Perkahwinan mereka turut dihadiri Pemaisuri Siri Kit, Pemaisuri Thailand, Timbalan Perdana Menteri Malaysia, Najib Razak dan Menteri Luar Negeri Thailand, Surakiat Satiratai. Kesimpulannya, semua pemaisuri baginda bukan calon-calon Sri Kandi. Malahan ketiganya memiliki banyak persamaan. Ketiganya berasal dari luar negara dan memiliki kecantikan yang tiada tolok bandingnya.